Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid An-Nasriyah Setiawan dibina semula pada tahun 2016 dan siap sepenuhnya pada tahun 2019. Alhamdulillah, masjid yang cukup cantik lagi indah. Terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan pada ketika itu, juga usaha keras daripada pihak Menteri Besar Negeri Perak pada ketika itu, dia ingin membangunkan sebuah masjid di Pekan Setiawan ini. Alhamdulillah, pada November 2019 siap sepenuhnya, diserahkan kunci kepada pihak jawatan kuasa, dan alhamdulillah sudah dua kali Ramadan tarawih di sini dilaksanakan oleh qariah di kawasan ini. Terima kasih kepada kerajaan, pihak Menteri Besar Kerajaan Negeri yang sudi membangunkan sebuah masjid yang sangat indah untuk masyarakat di sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah Allah Subhanahu wa taala memaklumkan kepada kita bahwasanya Al-Quran itu kalamullah yang diturunkan secara munajjaman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah juga memaklumkan kepada kita bahwasanya tidak akan ada mana-mana kumpulan manusia yang mampu untuk membuat satu surah seumpama dengan Al-Quran. Kali ini Allah Subhanahu wa taala memaklumkan pula kepada kita bahwasanya Al-Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab supaya manusia menjadi bijaksana. Dalam surah Yusuf ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memaklumkan kepada kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Yusuf ayat yang kedua. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran dalam bahasa Arab. Moga-moga kamu menjadi orang yang bijaksana. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawasanya tujuan Allah SWT memilih bahasa Arab menjadi bahasa Al-Quran supaya manusia menjadi bijaksana. Apakah agaknya terlalu istimewa bahasa Arab sehingga dipilih menjadi bahasa Al-Quran? Mari kita lihat satu dua kelebihan bahasa Arab ini. Yang pertama, jika kita teliti, setiap huruf bermula daripada alif sampai ya, semuanya memerlukan sebutan makhraj yang sempurna untuk dituturkan. Dengan ini, sebutan huruf-huruf hijaiyah menjadikan seseorang itu fasih dalam bertutur. Yang kedua, kalau kita lihat bahawasanya bahasa Arab ini sangat teliti dan detail. Kita ambil contoh. Setiap huruf, bahkan setiap titik mempunyai makna yang tersendiri. Saya ambil satu contoh. Antara perkataan khimarun dengan himarun yang membezakan hanyalah satu titik. Sedangkan makna keduanya sangat jauh berbeza. Khimarun bermakna tudung. Himarun bermakna keldai. Walaupun hanya satu titik, tetapi kedua-duanya mempunyai makna yang sangat berbeza. Yang ketiga, kalau kita baca dalam Al-Quran, surah Asy-Syarhi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma'al 'usri yusra. Inna ma'al 'usri yusra. Ayat yang kelima dan juga yang keenam. Antara perkataan 'usri dengan perkataan yusra, apakah kita sedar bahawasanya setiap makna itu mempunyai keistimewaan yang sangat sempurna? Yusra bermakna mudah, usra bermakna payah. Dan sesuai dengan sebutan perkataan, yusra yang lebih mudah dituturkan hanya di hujung lidah berbanding dengan perkataan usra yang perlu dituturkan daripada dalam kerongkong. Nah, terbukti setiap perkataan itu mempunyai keistimewaan dan maknanya yang tersendiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka
faqina azaban nar. Ya Allah, ya Tuhan kami, tidaklah engkau jadikan sesuatu itu dengan sia-sia, melainkan penuh hikmah daripadamu ya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.